Alright, assalamualaikum dan selamat pagi. Salam satu Malaysia. Pagi yang hangat menyebabkan kita berpeluh. Oke. Alright, so pagi ini ada kesempatan lagi untuk membuat satu video ringkas ataupun tidak ringkas berkenaan mungkin video ini sudah dibuat, tapi kita buat untuk kita punya konten lah. Okay. Atau ada customer yang mau dengar kan, yang mau tengok. Video ini ialah perbandingan dimana di hadapan kita sekarang terdapat dua ECU aftermarket, yang mana ianya di kategori entry level, yang paling low di family masing-masing. Sebelah kiri ialah Maxi-CU, pada Maxi-CU pada model mini, size yang agak compact dan tidak asing lagi, memang nama dia mini dan juga size dia samalah. Oke. Kalau di sebelah kanan ialah pada model Link Atom X. Oke. Atom X yang mana size-nya besar sedikit daripada mini, jadi mungkin size Atom tapi dalam size yang besar lah. Oke. Atom X ialah yang terbaru. Kalau yang lama ialah Atom 2. Oke. So video ini ialah kita buat sedikit perbandingan saja, tidak banyak, karena kedua-dua pun entry level, yang paling low, tapi dalam dia punya features small but mighty, maksudnya kecil tapi dia hebat. Oke. Kalau setakat drag tuh, nah memang ini dua lah pilihan kan, tidak mau yang banyak mewarna, orang bilang dia happy center, so ini dua pun sudah cukup. Oke. Kadang mau pergi drag pun tidak payah ini pun boleh, tapi tengoklah, kadang tengok dari nasib juga. Oke. So tidak mau cerita drag, kita cerita ini, kita cerita ECU. Oke. Mini dengan body besi ataupun kira iron lah, besi lah. Oke. Di sini baru plastik. Manakala Atom dia ialah plastik. Dia ialah plastik, tapi itulah kira heavy duty juga. Jangan tampas lah, kalau jatuh memang lain cerita lah kali. Dua-dua pun kalau jatuh. Oke. Yang ini ialah 34 pin, manakala mini 32 pin. Oke. 34 pin di sini bagi Atom dia tidak mewakili semua 34, karena di Atom X ataupun Atom 2 dia tidak ada semua tuh. Dia cuma ada pin tapi tidak wujud itu function. Oke. Dia cuma wujud di monsoon. Di mana monsoon pun sama pakai. Dia punya soket ini sama. Monsoon semua ini full, semua ada function. Manakala Atom ini tidak. Dia full macam ni tapi sebenarnya function dia tidak. Kalau kita tengok di soket original dia yang datang daripada Link, dia punya kabel itu tidak penuh kalau untuk Atom, tapi kalau monsoon dia penuh. Macam tu. Oke. Dia sama kalau kita tengok dari segi mula-mula kita pergi GPO dia, General Purpose Output, ataupun kalau di sini auxiliary. Kalau di Maxi-CU sama, dia ada 4. Kalau kita tengok dia ada 4. So dia ada 4. Oke, untuk mini dia ada 4. Yang ketiga tuh memang sudah set untuk yang keempat, yang ke-8 tuh untuk RPM. Oke. Dia memang tidak boleh diubah, memang Maxi-CU tetapkan untuk RPM. Manakala Atom pula kita boleh ubah di mana kedudukan dia. Silap-silap tidak mau RPM pun boleh.
tapi tidak shock lah kan. Untuk Atom X ini dia pakai yang baru. Kalau ini tidak boleh connect, dia terpaksa pakai yang ini. Oke. Oke. Di output dia ada sini ialah auxiliary output. Yang mana dia ada 4 tuh. 4 1 2 3 4 sama juga, dia boleh diubah mengikut apa yang kita mau, apa yang kita suka, apa yang Wayman suggest, apa yang tune suggest, macam itu. Oke. Pada injector ya ada 4 injector, sama juga dengan model mini. Injector ada 4. Lepas tuh dia masing-masing ada. Kalau di link dia punya function, dia boleh tukar-tukar signal, manakala di Maxis-U tidak boleh. Itu kekurangan Maxis-U. Dia tidak boleh invert signal. Untuk invert signal kita perlukan 1 liter. Kita perlu buat liter sendiri. Untuk kita mau buat dia kontrol apa macam Maxis-U, selalu kita buat kontrol untuk check engine light dan juga SC request icon. Oke. Manakala di link kita tidak perlukan. Kenapa sudah hang? Manakala di berpeluh tangannya, panas. Hilang tadi. Mungkin ini mengacau. Mengacau ya. Kalau di link kita boleh tukar tuh signal tuh. Kita boleh kasih jadi dia apa yang kita mau tanpa perlu buat liter. Macam ini sama juga, dia tuh 3 tuh check engine light. Tapi tidak perlu buat liter kalau di Atom. Oke. Kalau di mini kita perlu buat. Itu kekurangan mini lah. Oke. And then ignition sama juga ada 4. Ignition 3 dan 4 itu selalu kita jadikan. Kalau kita ada daily drive, check engine light ada, icon ada, sama juga di Maxis-U. Ignition itu kita boleh tukar. Kalau kita pasang sini, di sini semua switch to ground, manakala ini 5 volt. Itu yang kita perlukan signal apa tuh? Liter tuh untuk tukar dia bagi switch to ground. Oke. Itu banyak sudah kita buat tuh, ada video-video dia boleh tengok di tempat yang kita buat itu video. Oke. Next kita akan pergi ke input dia. Oke. Di sini dia ada 2. Digital input 1 dan juga 2. Di sini kita boleh set motorsport function, boleh launch control, anti-lag, shift cut, ataupun icon, ataupun yang dia cakap di sinilah, yang dia benarkan di sini. Sensor pun boleh. Sama juga di link, di output pin dia. Sekejap kita sambung, ada customer pula. Oke. Alright, sambung semula. Tadi di mana tadi? Di digital input. So kalau digital input nih, kita boleh pilih apa yang kita mau lah. Oke. Di sini dia ada 2 juga. Dia boleh kalau macam link, ini pilihan-pilihan yang ada.
untuk digital input dia. Kalau Max pula dia dia boleh pilih macam tadi tuh. Dia ada sedikit beza lah Link sama Max nih. Dia punya apa yang dia boleh kontrol dan apa yang tidak boleh bagi digital input. Manakala analog pula, analog di sini kita boleh jadikan dia analog input ataupun digital. Di sini ini dia punya fungsi lah yang boleh dibuat. Kalau analog, kalau digital, dia akan jadi macam digital lah. Oke, function dia boleh jadi shift cut, boleh flat shift, launch control. Itu dia punya kelebihan. Digital input ada 2, analog input ada 2 untuk mini. Manakala kalau Atom nih dia 3 analog input, tapi dia tidak banyak function. Itulah pula kekurangan dia kalau di Atom. Analog input dia ada 3, yang mana dia dijadikan sebagai map sensor dan juga TPS. Yang satu baru 3. Yang analog temp tuh dia memang sudah wajib lah coolant temperature dengan air temperature. Kalau tidak pasang tidak boleh. IAT itu mungkin boleh skip, tapi coolant temp itu tidak boleh. Itu perlu wajib pasang. Oke. So input settle. Kita pergi kepada motorsport, yang mana kalau Atom nih dia ada flat shift cut, yaitu gear shift control di sini. Manakala launch control dia tidak tunjukkan di sini, dia tiada, tapi ada cara membuatnya. Itu untuk Atom lah. Dia tidak banyak motorsport function, tapi sebenarnya boleh buat, tapi ada teknik dia. Oke. Manakala mini pula dia bagi tahu intellect launch control, rolling launch control, shift cut, power management. So sini boleh buat, cuma kita kekurangan input ya, pasal kita sudah, kalau macam kereta daily drive dia pergi aircon, pergi check engine light apa semua, selalu baki yang kita bikin kalau wiring tinggal 2. So di sini masih boleh buat 3 sebenarnya, tapi cuma baki boleh buat 2, launch control dan juga shift cut. Itu 2 sudah boleh buat pun kira sudah puas hati untuk model mini ini. Kalau KK lagi yang 3 piston pakai ini cukup puas hati sudah. Cukup puas hati orang bilang. Oke. So dari segi macam radiator fan apa semua itu semua basic, memang semua ada, dia boleh kontrol macam berapa suhu engine dia hidup, berapa suhu engine dia mati, semua itu ada. Itu semua ada. Di mana lagi? Fuel ignition itu biasalah, memang namanya standalone ini tetap boleh custom lah. Westpac, call on plug, distributor, semua pun boleh. Nanti kita tahu dia punya setting macam mana setup. Oke. Diagnosis ada juga, Mexisio. Kalau link pun dia ada. Apa yang kita tahu yang sekarang ni lah. Kalau Max ni dia kira familiar sikit, kalau link dia ada limited sikit. Bukan limited apa, dia tidak semudah yang disangka. Kalau Max dia kira familiar, dia senang, easy, friendly, begitu. Untuk idle buff lagi, idle buff IACV Max dia boleh kawal 3 pin. Atom dia tidak boleh kawal, monsoon ke atas baru boleh. Itu pun ada sebab-sebab dia. Oke. Tapi kadang kalau masuk standalone nya kebanyakan kereta tidak pakai idle sudah. Kalau kereta-kereta macam Mitsubishi lah, kalau macam Daihatsu itu boleh pasal 3 pin
Toyota dan juga Honda. Macam tuh. Lagi kita pergi tuning. Kalau tuning nih standard lah. Ini dia punya custom apa orang bilang, dia depends lah masing-masing macam mana mau setup dia begitu. Oke. Kalau Max pula untuk tuning dia dia macam ni. Kalau dia lain sikit, dia view dia tu lain sikit. Tapi kalau tune itu dia tahu lah tuh macam mana view pun dia tahu lah apa mau buat. Oke. Dia ada lambda juga table dan ignition sama juga macam link pun dia ada lambda juga. Lambda dia mau cari di sini. Ini lambda dia. Dan dia punya ignition pula sini. Oke. So ini depends masing-masing punya orang bilang. Oke. So kedua-duanya oke. Cuma kalau macam depends lah. Pasal dari segi harga pun dia ada beza sedikit, dan juga dari segi pembelian pun itulah. Macam kalau Max dia disertakan bersama harness dia disertakan bersama harness. Kalau kita tengok dia punya dia memang bersama harness, manakala link pula dia asing-asing. Itu dia punya kekurangan lah. Oke. Tapi masing-masing ada pro dan kontra. So kita tengok Max. Dia datang dengan one set. Sekali dengan harness dia. Dia macam tu. Ini yang terbaru nih. Ini yang terbaru. Oke. Manakala kalau link pula dia masing-masing. Oke, dia masing-masing. Map sensor pun masing-masing. Kalau ini pasal dia bukan built-in, dia perlu pakai analog input. Manakala Maxisio, semua model Maxisio semua dia built-in. Itu kelebihan Maxisio lah. Oke. Kalau link pula segi atom, kita tengok atom. Dia memang asing-asing. Small but mighty, dia bilang. Itu dia punya harness. Harness pun perlu beli lain. Pendek, panjang ada juga, dan perlu beli dia punya. Kalau inilah, kalau mau pakai lah, kalau tidak boleh pakai juga yang lain. Ini map sensor dia. Oke. Tapi kebanyakan orang pakai pun bukan juga dia punya. Orang pakai map sensor kereta lain pun yang biasa-biasa punya saya boleh juga. Dia depends, yang penting kita calibrate dengan betul lah dia boleh pakai. Oke. So rasanya sudah tiada yang kita boleh kupas lagi tentang kedua-dua isu ini. Hampir semua sudah dijelaskan tentang perbezaan dia lah, kekurangan dan juga kelebihan. So nanti kita update lagi untuk ECU yang atas dia lagi. Yang ini atas dia macam ini, kita
akan review yang atas dia lagi. Yang ini atom pun yang atas, model atas dia kita akan review lagi lepasnya. Oke. So terima kasih kepada yang menonton video ini dan juga kepada Anda yang menyokong kami selama ini. Thank you.